saya asal daripada Pekan Kubu. Daripada kecil saya dilahirkan di Pekan Kubu, di Kampung Ketil, Pekan Kubu. Semua saudara mara saya ada di Pekan Kubu, Kampung Ketil, di Kampung Tebing dan sebahagian juga ada juga di Kampung Tujuh dan juga Geting. Jadi saya berasa tidak kekok bila saya sampai ke satu tempat mereka menyatakan keluarga sudah diangkat untuk menjadi calon. Alhamdulillah. Walaupun mereka itu adalah daripada sebelum ini, saya tak tahu mereka mengundi apa. Tetapi yang penting, mereka menyatakan saya adalah keluarganya. Jadi Sekolah Kebangsaan Simpangan tempat saya mengajar selama 8 tahun. Dan Sekolah Menengah Geting tempat saya mengajar hampir 6 tahun, 5 tahun lebih. Jadi saya rasa anak-anak murid saya sudah pun ramai yang boleh mengundi. Saya menyerulah kepada anak-anak murid saya supaya pulang daripada perantauan, tolong cikgu. Tolong cikgu, walaupun tak suka ataupun ada salah faham semasa cikgu mengajar dahulu, saya mohon maaf dan saya merayu kepada semua bekas-bekas pelajar saya sama ada dalam di luar negeri Kelantan ataupun dalam daerah-daerah di negeri Kelantan supaya pulang ke kampung halaman pada 25 September ini. Dan insyaAllah berilah sokongan kepada cikgu. Tolong cikgu, bila lagi nak tolong cikgu. Pagi-pagi, Alhamdulillah, sebelum selepas subuh, saya sentiasa, ini amalan saya bertahun-tahun dah. Saya madu lebah. Madu lebah ni dua sudu plastik yang besar tu. Kita madu lebah ni kita tak kita bumbuh dengan sudu plastik lah. Besar, kacau dengan air suam dan masukkan cukur ke rumah dan masukkan air zam-zam. InsyaAllah pagi dan sebelum tidur. Itu amalan saya untuk cergas. Dan ditambah dengan saya suka bawang putih. Setiap kali makan nasi, kalau ada ruang, saya suka makan bawang putih untuk kekuatan.